Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai ketiga di kategori tarot ada Dedek yang berpasangan dengan Arif versus Kiki Ate. Kosong satu. Poi. Satu sama. Poi. Dua satu. Sama. Dua satu. Yo. Satu dua. Yo. Poi. Dua. Tiga dua. Tiga dua. Dua tiga. Tiga sama. Tiga sama. Empat tiga. Lima tiga. Enam tiga. Tujuh tiga. Tiga tujuh. Empat tujuh. Lima tujuh. Delapan lima. Sembilan lima. Sepuluh lima. Sebelas lima. Dua belas lima. Lima dua belas. Enam dua belas. Dua belas lima. Dua belas enam. Tiga belas enam. 15
16-6 21 Dimenangkan pasangan Dede Arif dengan skor 30-13.